This is the question. Y plus 1 dx over dy plus x equals to y minus 1. So oleh sebab kita ada 3 terms kat sini, so kita akan menggunakan kaedah simpi. So the first step adalah tukarkan dia kepada bentuk standard form. So bila kita nak tukar kepada standard form, depan dx over dy tu tak boleh ada apa-apa. So every term kita akan dividekan dengan y plus 1. So plus x over y plus 1 equals to 2y minus 1 over y plus 1. Okay, so settle. So next adalah I mencari integrating factor. So integrating factor kita adalah Vy. So E integrate. So apa yang kita akan integrate adalah selain daripada X. Okay, so kita akan integrate 1 over Y plus 1. So 1 over Y plus 1 dy. So kita punya integrating factor adalah E to the power of ln Y plus 1. So macam biasa properties E to the power of ln. So dia macam kita cancelkan E dan ln. So yang tinggal adalah Y plus 1. Okay, next adalah step M, multiply kita punya integrating factor ataupun V kita ke dalam kita punya standard form. So every term kita akan darabkan dengan kita punya Vy. So Y plus 1 times dx over dy. Saya tak tahu kenapa tulisan berkedut sangat hari ni. Sekejap ya. Dx over dy plus y plus 1 times, kejap ya. Saya tak tahu kenapa tiba-tiba dia pening hari ni. Dia tak nak kat saya hari ni. Okay. Y plus 1 times x over y plus 1 equals to y plus 1. Sorry lah kalau tulisan tu macam tema Halloween pula. Saya tak tahu kenapa dia berkedut-kedut macam tu. So biar je lah ya, saya akan faham Dah lah berkedut hilang pula tu. Tu. Bolehlah terima sikit. Okay, so now kita dah darabkan kita punya V dengan kita punya standard form. So dia akan jadi y plus 1 dx over dy plus x equals to 2y minus 1. 2y. Okay. Next adalah step product rule. So bila product rule ni yang selalu orang pening-pening. Okay. Formula yang selalu kita ada adalah kita punya V in terms of x darabkan dengan y. Ini yang selalunya. Tapi sekarang ni kita kena ingat. Kita punya standard form sekarang adalah dalam bentuk dx over dy. So kita punya product rule dia akan jadi d over dy vy times x. Macam tu. Okay. So equals to right hand side kita copy je lah. Yang 2y minus 1 ni. Okay. So our v is y plus 1. So x darab y plus 1 d over dy equals to our right hand side adalah 2y minus 1. Okay. Next adalah step integrate. So integrate both side. Integrate with respect to y. So x y plus 1 dy equals to integrate 2y minus 1 dy. Okay. So left hand side kita ada integrate, kita ada differentiate. D over dy itu adalah tanda untuk differentiate. So integrate, jumpa differentiate. So nothing happen. So dia hanya akan terus jadi x y plus 1. Then sebelah kanan sahaja yang kita integrate. So 2y integrate dia akan jadi 2y square over 2. So dia akan jadi y square sahaja sebab kita dah matikan 2. Integrate 1 dapat y. So don't forget plus c. Okay. Then kita ada syarat dekat sini. When x equals to 1, y equals to 1. Okay. So substitute x equals to 1, y equals to 1 to find the value of c. So 1 plus 1 equals to 1 square minus 1 plus c. So we'll get c equals to 2. Okay. So masukkan balik. X, y plus 1 equals to y square minus y plus 2. Okay. Sekarang step terakhir adalah y kan. Kita punya simpi tu step terakhir adalah y.
Maksudnya jadikan Y sebagai subjek. So sekarang ni kita akan jadi, the last step adalah menjadikan X sebagai subjek. So X equals to Y square minus Y plus 2 over Y plus 1. Okay. So dah settle untuk soalan ni. Cuma soalan ni sama je macam soalan selalu kita buat. Cuma kena hati-hati pada dia punya start daripada dia punya standard form. Sebab sekarang ni kita ada dx over dy. Bukan dy over dx macam selalu. Sekarang saya nak bincangkan question number 10. Ini adalah berkaitan dengan application of differential equation. Okay, kalau ikutkan dalam nota ada 5 jenis kan application. Okay, population, decay. Okay, first adalah population, next adalah decay, radioactive decay, Newton's law of cooling, electric circuit, dan juga satu lagi adalah velocity acceleration problem. So ada 5 problem. Dan kamu kiranya kena tahu 5 problem tu je, dan kalau ikutkan soalan dia sama je, ditukar-tukar nombor je. Okay, so kita akan bincangkan question number 10. Ini adalah berkaitan dengan population model tu. Okay, the first example untuk application dalam nota korang. Okay, so the number of certain bacteria culture has increased from 5,000 to 15,000 within 10 hours. The rate of increase of the population is given by dx over dt equals to kx. Okay. Find the formula for the number of bacteria at time t. Okay, untuk soalan ni, ini adalah soalan berkaitan dengan population. Dan untuk soalan application, dia memang akan bagi siap-siap dah apa dia punya differential equation. So untuk soalan ini, dia dah bagi dia punya differential equation adalah dx over dt equals to kx. Dan ingat untuk chapter 2 ni, kita punya aim adalah from differential equation dx over dt, kita akan jadikan, okay, buat something-something supaya kita ada x equals to apa-apa in terms of t. Okay, so itu adalah aim kita untuk soalan ni. Dan bila kita baca pada soalan tu, the first ayat pun dia dah bagi tahu, bacteria culture increase from 5,000 to 15,000 within 10 hours. Saya suka bila kita baca soalan, kita terus keluarkan semua maklumat yang kita ada. So, sekarang ni kita sedang main dengan T dan X, okay, time dan juga population. When T, kalau baca pada soalan tu dia start experiment from 5,000. The bacteria culture from 5,000 lah, okay, bacteria culture adalah 5,000, so X equals to 5,000 at T equals to 0. Okay, kalau boleh tabulatekan every data yang kamu ada supaya senang untuk kita cari. Okay, then they increase to 15,000, so X equals to 15,000 within 10 hours, so T equals to 0. Okay, so kita akan gunakan benda tu kejap lagi. Okay, now kita tengok pada kita punya differential equation balik. Dx over dt equals to kx. Kalau kita tengok kita ada 2 terms sahaja, dan selalunya kalau kita ada 2 terms kita akan terus separate kan. So separate x dengan x, t dengan t. Okay, so saya akan separatekan 1 over x dx equals to k dt. Dekat sini k is a constant, so k can be on t side. Mungkin nak letak sebelah kanan boleh, nak letak sebelah kiri pun boleh. Tapi saya letak k dekat sebelah t supaya saya tak serabut dengan xx tu nanti. Okay, so biarkan k dekat sebelah t. So we have 1 over x dx equals to k dt. Then after separate kita akan integrate both sides. So integrate 1 over x ln x. Integrate k dt. K is a constant, so integrate constant, dia akan jadi k t plus c. Okay, masih integrate 2 lah. Contohnya integrate 2 dx. So, jadi 2x plus c kan. So, benda yang sama sebab k is a constant. Tapi kita integrate with respect to t. So, kt plus c. Then, okay, kita akan eksponenkan both sides supaya kita hilang ln kat depan. So, bila kita hilangkan ln kat depan, dia akan jadi x equals to ekt plus c. Okay, macam kita ada e besar tu lah. Okay. Okay, next, kita akan cuba simplify lagi kita punya soalan. EKT plus C sama juga dengan EKT times EC. Okay, ini adalah law of indices. XA plus B is equals to XA darab XB. Contohnya macam itulah.
Okay, so benda yang sama law of indices. So kita pecahkan. So then kita akan dapat X equals to A E K T. Mana datang A adalah E to the power of C. Kenapa kita boleh tukar huruf A? Sebab E to the power of constant akan jadi constant. So kita denote dia sebagai A lah, which means another constant. Okay, so sekarang ni kita punya equation adalah X equals to A E K T. A E to the power of K T. Dan kita nak cari nilai K, nak cari nilai A, kita akan gunakan kita punya table yang kita dah buat dekat atas tu. So, when T equals to 0, X equals to 5,000. So, substitute ke dalam kita punya equation. So, A, E, K times 0. So, K to the power of K times 0, 0. E to the power of 0, 1. So, sini akan jadi 1. So, kita akan dapat A equals to 5,000. So, bila kita dah dapat nilai A, jangan lupa untuk subkan balik dalam kita punya equation tadi yang saya dah highlightkan kuning. Jangan lupa update value A. Okay, so X equals to 5,000 E, K, T. Okay, so sekarang kita akan gunakan yang kita dah update. The green one. Okay. Next. Kita akan substitute T equals to 0. X equals to 15,000. So X, 15,000. 15,000 equals to 5,000 E to the power of K times 10. So 15,000 bahagi dengan 5,000 akan jadi 3. So E 10K. E to the power of 10K. Then ln both sides. So ln 3 is equals to 10K ln E. Okay, 10K bawa ke depan. Lepas kita dah letakkan ln pada E. So ln E equals to 1. So K equals to ln 3 over 10. Okay, so bila dah dapat nilai K, jangan lupa untuk substitute balik dalam kita punya latest X. Okay, so X kita yang paling latest adalah yang warna hijau tu. So substitutekan balik. So X is equals to 5,000 E to the power of K ln 3 over 10 times T. Okay, so dah siap untuk question A. So ini adalah yang soalan minta ni, formula for the number of bacteria. Okay, so settle untuk question A. Next question B. Find the number of bacteria. Okay, so the number of bacteria tadi kita dah denote sebagai X kan. So find the number of bacteria when T equals to 20 hours. When will the number of bacteria, when will the number of bacteria become 50,000? Okay, so untuk soalan ni, kalau kita boleh tabulate apa yang dia minta sebenarnya, okay. So, what is the value of X when T equals to 20? Okay, itu dia punya first question. The next question dia kata, when will the number of bacteria become 50,000? So, when X equals to 50,000, what is the value of T? Okay, so itu sebenarnya soalan kita minta. So, kita gunakan X yang paling latest tadi. So, X equals to 5,000 E to the power of ln 3 over 10 T. So, substitutekan the first question. When T equals to 20. So, X equals to, okay, masukkan je. E ln 3 over 10 times 20. Okay, bermasukkan, kira je lah calculator. So kira, kita akan dapat 45,000. Okay, 45,000. So after 20 hours, the number of bacteria will be 45,000. Okay, so this is the first question dia lah. Then kita tengok what is the value of T when X equals to 50,000
Okay, so masukkan balik yang dekat warna merah yang dekat atas tadi ni So 50,000 goes to 5,000 e to the power of ln 3 over 10t. Ni kuasa kejap. Saya ubah kejap, nanti takut tak nampak lain pula. E to the power of ln 3 over 10 times t. Okay, saya harap kau nampak lah macam kuasa tu. Okay, so kita akan dapat 10. Okay, 50,000 divide by 5,000. 5,000 bawa ke sebelah kiri, so jadi 10. So 10 equals to e to the power of ln 3 over 10t. Okay, lepas tu ln both side. So ln 10 equals to ln 3 over 10t ln e. T ln e. So ln e equals to 1. So kira nanti, okay, ln 10 divide by ln 3 over 10. So t akan dapat 20.69 hours. Question number 11. Okay, so question number 11 masih lagi application of differential equation. Tapi ini adalah problem yang keempat berkaitan dengan electric circuit. Okay, so question number 11, consider a simple electric circuit with a resistance of 3. Oh, man nak sebut dia, saya tak ingat dah nama macam nak sebut dia. Yelah kot And inductance of 2H. Ini dia fizik, korang lagi terror daripada saya sebenarnya. Okay, saya tahu matematik je. If a battery gives a constant voltage of 24 volt and the switch is closed when t equals to 0, the current I after t seconds is given by di over dt plus 3 over 2I equals to 12. I00. Okay, obtain IT. Okay, so untuk soalan ni, ayat dia yang panjang-panjang tu sebenarnya, yang dekat atas yang panjang-panjang 3 ohm, 2H apa benda semua-semua tu, sebenarnya dia dah simplifykan dalam bentuk differential equation ni. So, kita hanya gunakan yang the highlighted one je. Guna yang itu, so aim kita masih lagi daripada kita punya differential equation di over dt plus apa-apa tu, kita akan jadikan kepada I. IT tu maksud dia I in terms of T. Okay, so let's start this question. Di over dt plus 3 over 2I equals to 12. So I00 means when t equals to 0, I equals to 0. Okay. So sekarang ni kita ada 3 terms. 1, 2, 3. So selalu ni bila kita ada 3 terms, kita akan cuba selesaikan menggunakan SIMPY. P-I-Y, SIMPY. Okay, so kita tengok the first step adalah menjadikan dia dalam bentuk standard form. So kalau kita tengok dekat sini, ini dah dalam bentuk standard form. Macam ni kita nak tahu sebab kita tengok depan di over dt tu tak ada apa-apa. Okay, so bila depan di over dt tu tak ada apa-apa, so maksudnya dia dah dalam bentuk standard form. So dah tak payah buat apa-apa. Okay, so next adalah mencari integrating factor. So integrating factor kita adalah V, T. Kalau confuse, bukan kalau confuse, kalau takutlah nak tulis nak buat apa VT ke VI ke VX ke benda, kita selalu ambil yang dekat dia punya denominator. So denominator kita adalah T kan. So VT lah. Okay. So VT equals to exponent to the power of integrate 3 over 2 dt. Okay. Kita akan ambil selain daripada I dekat sini. So selain daripada I adalah 3 over 2 lah. Kita ambil dekat sini. Kejap saya. Okay. This one. Okay. So integrate 3 over 2 dt akan jadi e to the power of 3 over 2t. Okay. So itu adalah kita punya V. Next step adalah M multiply kita punya V dengan ke dalam kita punya dalam S. So e to the power 3 over 2t di over dt plus 3 over 2e 3 over 2ti
equals to 12E3 over 2T. Okay. Darabkan kita punya V ke dalam S kita semua ni. Okay. Next step adalah jadikan dia dalam bentuk product rule. Okay. Ingat M ni adalah hasil selepas kita differentiate kita punya P tu. Okay. Tapi kita tak differentiate lah. Kita macam simplifykan dia. So D over DT VT times I. Ini dia punya formula. So right hand side salin sahaja. Okay. So our V is D over DT. V kita adalah E to the power of 3 over 2T times I. So right hand side 12E to the power of 3 over 2T. Okay. So next step adalah integrate both sides. So integrate D over DT. E3 over 2T times I. I besar. DT. Integrate 12E3 over 2T dt. Okay. So integrate. Left hand side tak payah buat apa-apa sebab integrate. Ni tanda integrate. Jumpa tanda differentiate. So integrate jumpa differentiate tak ada apa-apa lah. So terus je E to the power of 3 over 2T times I. So kita hanya integrate sebelah kanan. 12E to the power of 3 over 2T. So 12. Okay, ini adalah exponent, so copy. Over differentiate power. Ln base, so ln E lah. Okay, don't forget plus C. So ln E equals to 1, so tak ada apa-apa pun kat sini. So E to the power 3 over 2I. Ti equals to. So simplify bahagian sini kita akan dapat 8E3 over 2T plus C. Okay, so the next step adalah mencari nilai, sebelum tu saya tak nak cari lagi nilai C. Saya nak simplify dulu soalan supaya jadi I sebagai subjek. So I equals to 8E3 over 2T plus C. Saya terus macam ni. 8 plus CE negative 3 over 2T. Okay. Faham tak kenapa? Kenapa terus jadi macam tu? Saya memang sengaja shortcut. Tak faham. Okay. So sebenarnya untuk dapatkan benda ni tak ada benda pun sebenarnya. Kita bahagikan every term dekat sebelah kanan dengan E. Ini. Bahagikan ini. So 8E3 over 2T divide E3 over 2T plus C over E3 over 2T. So E3 over T ni, E ni habislah. Okay, tu sebab dia jadi 8 saja. 8 plus C, E. Ni kan E to the power of 3 over 2T ni dekat denominator. So bila kita bawa ke atas, dia akan jadi kuasa negatif. Macam tu. Okay. So that's why saya dapat yang macam tadi tu. Okay. Now dekat sini, baru kita masukkan when T equals to 0, I equals to 0. So 0 equals to 8 plus CE negative 3 over 2, 0. So akan dapat C equals to negative 8. Okay, sebab E to the power of negative 3 over 2, 0 jadi E to the power of 0, E to the power of 0, 1. So terbalik akan dapat C equals to negative 8. Then masukkan balik macam tadi, masukkan nilai yang kita ada tu. Nilai C. Okay, then kita akan dapat I is equals to 8 minus 8E negative 3 over 2T. So, dah settle untuk soalan 11A. So, apa-apa lepas ni, dekat bawah-bawah ni, kita akan guna yang warna kuning tu. Okay? So, itu adalah untuk question 11A. Next, 11B.
Determine the difference in the amount of current flowing through the circuit from the 4th to the 8th second. So give your answer correct to 3 decimal places. So ini adalah kita punya IT tadi. I in terms of T. Kalau kita tulis cantik, dia jadi macam ni sebenarnya. I in terms of T. Macam tu lah. Tapi kita nak tulis I saja pun boleh. Tak ada masalah pun. Okay. Untuk soalan B, apa yang dia nak sebenarnya adalah apa tadi difference current from 4 to 8 seconds. So dia nak current at 8 second tolak current pada 4 second. Okay, when t equals to 8 tolak when t equals to 4. So gantikan 8 t equals to 8, so 8 minus 8 e negative 3 over 2 times 8 minus 8 minus 8 e negative 3 over 2 times 4. Substitute t equals to 4. Okay, so bila kita tekan calculator, soalan kita nak 3 decimal places sahaja. So bila tekan calculator, kita akan dapat jawapan. Saya tulis je lah number dia So 7.9999508. Kejap dia tak keluar pula. 999508 minus 7.980047 kot. Okay, so akan dapat 0.020. 3 decimal places. So jangan tinggalkan macam ni. Salah. Okay, tak dapat markah akhir sebab dia soalan nak 3 decimal places. So kena tambah 0 lagi satu kat belakang. Okay, so question B settle. Next is question C. If the current is allowed to flow through the circuit for a very long period of time, okay, soalan dia dekat sini a very long period of time, estimate IT. So I in terms of T. So kita punya equation I equals to 8 minus 8E negative 3 over 2T. So apa yang dia nak sekarang, a very long period of time. So T equals to apa-apa. So what is the value of I? So a very long period of time, kita tak tahu nilai dia berapa. So kita boleh kata T approaching infinity. Okay, sebab sangat lama, a very long period of time. Kita tak boleh nak kata 100, tak, not long enough. So kita letak je infinity. So bila kita letak infinity dekat sini, kita akan dapat E negative 3 over 2 infinity macam tu kan. Tapi kita tak substitute lah. Kita tak tunjuk kita substitute. So kita akan buat E. Saya tulis ayat dia When T approaching infinity, E negative 3 over 2T akan approaching 0. Kenapa approaching 0? Satu, boleh cuba tekan calculator. Kalau kau masukkan T yang sangat-sangat besar, sangat-sangat besar lah, tekan je calculator berpuluh juta, kita akan dapat nilai tu sangat kecil, dia akan approaching 0. Satu lagi kita boleh tengok daripada graf. Kalau ingat lagi graf exponential, negatif, ni e to the power negative x T lah T, saya ganti T terus. T. Okay, so ni adalah T So ini adalah graf exponential negatif. So semakin T menghampiri infinity, okay, ni Sekejap. Okay, semakin T menghampiri infinity, as T approaching infinity, okay, nilai dia akan jadi 0. Dekat sini akan semakin menghampiri 0. 0 pada ni, dekat sini. Okay, so that's why E to the power negative 3 over 2T equals to 0. So, IT kita akan jadi 8 minus 0, so equals to 8. So ini je lah jawapan kita. Okay, so dah settle untuk question 11. Ada apa-apa soalan nak tanya?
Madam, nak tanya Apa dia? yang nombor 11A tu, Aha. kalau Bahagian mana? kita tak buat kaedah simpi tu, Boleh, tak ada masalah buat separable. So, kejap saya tunjuk. Boleh tak buat boleh buat okay, okay, separable. okay. Dia akan jadi macam ni. Thank you, DI. madam. Okay. Okay, ala-ala kamu tanya tu saya tunjuk teruslah. Plus 3/2i equals to 12. Ini soalan kan? So nak buat separable pun boleh, tak ada masalah. Tapi bawa dulu 3/2i ke sebelah sana. So apa yang kita akan buat nanti bila kita separatekan, dia akan jadi 1/12 minus 3/2i di equals to dt. So dia akan jadi 1 dt lah. So integrate je lah. 1 boleh, tak ada masalah. Terpulang. Okay, itu kaedah separable. Saya tunjuk kaedah simpi. Mana-mana pun boleh, tak ada masalah.